Assalamualaikum dan hai semua, bersama saya sekali lagi untuk tutorial Microsoft Word. Okey, tutorial kali ini saya akan kongsikan bagaimana cara untuk membuat rujukan dan petikan ataupun bibliography, reference dan citation secara automatik di Microsoft Word. So, jom kita start, tapi sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada yang telah subscribe channel ni, dan kepada yang masih belum subscribe, jom sama-sama subscribe channel ni. Boleh? Hai semua, rujukan dan petikan merupakan satu topik yang penting dalam sesebuah tesis ataupun kertas ilmiah. Betul tak? Dan tahu tak, sebenarnya ada satu cara yang mudah dan cepat untuk membuat rujukan dan citation ni secara automatik. Dan caranya adalah dengan hanya menggunakan fungsian citation dan bibliography. Okey. Macam mana nak guna fungsian tersebut? Okey, mula-mula kita pergi dekat bahagian references. Dekat sini ada bahagian citation and bibliography. Okey, kita boleh tengok ada insert citation, manage sources, style dan juga bibliography. Okey, untuk insert citation ni, kalau kita nak masukkan nama pengarang yang kita ambil petikan dia, untuk manage sources ni, dekat sini kita akan masukkan semua sumber yang kita gunakan untuk siapkan kita punya tesis. Okey, tak kisahlah buku ke, jurnal ke, filem ke, kita akan masukkan dekat sini. Okey, untuk style ni pula, okey, dekat sini ada banyak style. Okey, gaya penulisan ada banyak. Okey, yang standard biasanya kita guna APA format. Okey, so kita klik pada APA 6 edition. Okey, dan untuk bahagian bibliografi ni, yang ni untuk rujukan di akhir. Jadi, saya akan terangkan kemudian. Okey, apa yang saya akan terangkan adalah macam mana kita nak masukkan sumber rujukan kita. Okey, mula-mula kita akan klik pada manage sources. Nanti dia akan keluar macam ni. Dan dekat sini dia kosong sebab saya tak masukkan lagi sumber rujukan saya. Okey, untuk masukkan sumber rujukan, kita klik pada new. Nanti dia akan keluar macam ni. Dan dekat bahagian type of sources ni, kita pilihlah jenis bahan rujukan kita. Contohnya, okay, kalau buku kita klik book. Untuk book section ni, kalau dalam buku tu ada ramai penulis dan setiap bab dalam buku tersebut adalah penulis yang berbeza. Lepas tu, dekat sini juga ada jurnal, artikel, ada report, sound recording, pattern dan banyak lagi. Okey, kita boleh pilih mengikut kesesuaian sumber rujukan kita. Okey, sumber rujukan yang kita guna. Macam saya akan gunakan jurnal artikel yang ni. Jadi, saya akan klik dekat jurnal artikel. Lepas tu, masukkan nama pengarang. Okey, untuk masukkan nama pengarang, kita klik dekat edit. Dan dekat sini ada last, first dan middle. Okey, macam jurnal yang saya gunakan ni, last name dia adalah yang ni. So, kita select dan copy. Lepas tu pergi balik dekat Microsoft Word tadi, kita paste je. Okey, sama juga dengan first name. Copy dan paste. Okey, bila dah siap, kita tekan add. Okey, next kita masukkan nama pengarang yang kedua. Copy, paste. Okey, copy lagi dan paste je. Bila dah siap, tekan add. Dan bila kita dah masukkan semua nama pengarang, macam saya ada 2 je kan, kita tekan OK. Untuk maklumat tambahan, sekiranya kita gunakan jurnal artikel yang ditulis oleh pengarang Melayu ataupun pengarang Muslim, okay, nama penuh boleh digunakan, tapi bin dan binti, okay, bin ataupun binti, kita tak perlu sertakan. Jadi, kita masukkan dekat first dan middle sahaja. Okey, contoh macam jurnal yang ni, first name kita masukkan Abdul Aziz dan middle name kita masukkan Muhammad Mustafa. Tapi kalau kita nak guna nama last name, contohnya kita nak letak nama bapa dia, nama ayah dia dekat last pun boleh. Okey, tak jadi masalah. Okey, jom kita berbalik semula pada jurnal yang mula-mula saya masukkan tadi. Okey, lepas kita dah masukkan nama pengarang, kita masukkan pula tajuk. Okey, step dia sama je. Copy dan paste dekat sini. Okey, lepas tu kita masukkan pula nama jurnal. Okey, yang ni adalah nama jurnal. Copy,
paste. Dah siap, kita masukkan pula tahun dan page. Okey, lepas tu kita klik pada box yang ni. Nanti dekat sini dia akan keluar macam ni. Dan pastikan kita dah isi semua yang bertanda star merah ni. Okey. Dekat sini ada nombor volume. So, kita masukkan 3/4. Lepas tu dekat standard number ni, kita masukkan yang ni 2146-4138. Dan dekat sini pula ada URL. So, kita copy je dan paste dekat sini. Okey. Dan bila dah siap, kita tekan OK. Bila kita tekan OK, dekat sini dia ada bahagian preview. Okey, ini adalah citation ataupun petikan dan ni pula bahagian bibliography ataupun rujukan. Okey, next saya akan terangkan pula macam mana cara untuk masukkan sumber daripada website. Okey, contohnya website ni dan dekat sini kita pilih website. Lepas tu kita klik edit untuk masukkan nama pengarang ataupun nama penulis. So, last name dia yang ni, so kita copy je dan paste dekat sini. Dan first name dia adalah yang ni. Okey, copy dan paste je. Bila dah siap, kita tekan add dan OK. Lepas tu kita masukkan pula name of web page. Okey, masukkan tajuk artikel tersebut, copy dan paste je. Okey, name of website kita ambil yang ni. Okey, yang bahagian atas ni ada .com ni. Kita copy paste je. Lepas tu masukkan tahun, bulan dan hari. Okey, bila artikel tersebut ditulis. Dan dekat sini pula ada URL. So, kita copy je dan paste dekat sini. Okey? Okey, lepas tu kita klik pada box yang ni dan pastikan kita dah isi semua yang bertanda star merah ni. Okey, bila dah siap, kita klik OK dan yang ni kita tutup je. Bila kita dah masukkan semua sumber, kita perlu letaklah sumber tu dekat perenggan mana kita guna petikan daripada sumber tersebut. Okay, contohnya macam saya, paragraf ni adalah petikan daripada jurnal yang first saya masukkan tadi. So, dekat sini kita klik pada insert citation. Nanti dia akan keluar macam ni. Okay, dekat sini kita pilihlah jurnal mana yang kita ambil petikan tersebut. Okay, dan kita klik pada jurnal tersebut dan dekat sini akan muncul macam ni. Okay. Okey, sama juga macam perenggan yang ni. Okey, saya akan letak citation ataupun petikan juga. So, step dia sama. Tapi kalau sumber tu tak ada dalam senarai yang kita masukkan, kita boleh masukkan semula. Okey, just klik dekat bahagian add new sources dan masukkan semua butiran sumber tersebut. Step dia sama macam yang dekat bahagian manage sources yang kita buat tadi. Okey, simple je. Okey, next. Untuk buat rujukan secara automatik, okey, kita biasanya letak rujukan ni dekat muka surat yang terakhir, betul tak? Jadi, kita ke page yang terakhir dulu. Lepas tu, kita klik dekat sini. Okey, pastikan cursor kita dekat page yang terakhir ni. Okey, seterusnya, langkah yang kita perlu buat adalah kita klik dekat bahagian references dan klik dekat bibliography. Dekat sini, pilih je mana-mana, tak kisah pun. Dan bila kita klik, tada, dah pun keluar rujukan kita. Dan yang ni, kita boleh adjust. Okay? Kita boleh tukar kepada rujukan. So, delete dan type balik. Okay, untuk color ni, kita boleh tukar juga kepada color hitam. Okay, lepas tu kita adjust lah jenis tulisan dan saiz tulisan. Okey, dekat sini perasan tak ada update citation dan bibliography. Okey, yang ni kita perlu klik bila kita ada buat tambahan sumber rujukan. Contohnya macam yang ni, sumber rujukan saya ada 2 je. Dan bila saya masukkan sumber rujukan yang baru, saya perlu buat tambahan rujukan. Jadi untuk memudahkan kerja kita, kita hanya perlu klik pada yang ni sahaja. Okey, so secara automatik, sumber rujukan baru tadi akan muncul dekat sini. Dah pun siap buat rujukan dan citation secara automatik. Macam mana? Boleh ikut tak step yang saya tunjukkan tadi? Kalau anda ada sebarang kemusykilan ataupun kesulitan dalam membuat
rujukan secara automatik ni, boleh komen di ruangan komen di bawah. InsyaAllah saya akan cuba jawab. So, itu sahaja perkongsian saya kali ini. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe dan share video ni kepada kawan-kawan. So, Assalamualaikum dan bye semua.